pertama kita okay. perlukan yeast. Okay, yeast. Moripan. Satu paket. Kena satu paket. Yeast satu paket. Moripan tahu tak macam mana? Moripan. Tahu. Jenama. Okey. Kemudian kita rendamkan yeast tu di dalam terus dia punya nilah okay, kan. Okey. Rendam. Hot FM. Satu cawan air suam. Satu cawan ya, ambil sukatan cawan ya. Lepas tu kita perlukan 3 cawan tepung gandum. 3 cawan lain pula. Okey, and then 3 sudu makan susu pekat. Dan gula 3 sudu. 3 sudu. Tinggal lagi. Aku tengah fikir ni pasal album ke pasal donat. Betul. Kena letak garam secukup rasa. Okey. Semua bahan macam air, maripan, susu. Bancur dulu. Bancur maripan dengan susu dengan air. Okey. Suam tu, bancur dulu. Okay. Bagi dia sebati dulu. Okey, garam boleh letak kemudian. Nanti kita nak uli. Okey, kita dah letak semua bahan tu, tiga cawan tepung. Uli. Masuk satu biji telur ayam. Ayam apa ke ayam Ken? Ayam pencin tu mungkin. Letak juga 3 sudu makan planta. Esok boleh tak? Boleh je. Aku rasa aku boleh buat ni lah. Aku tak nak makan batu tau. Okay. So, uli. Kalau dia melekit-lekit, tambah lagi tepung sikit-sikit. Sampai dia jadi satu doh. Okay. Diamkan dalam setengah jam. Dia kembang elok. Tumbuk. Tinggalkan setengah jam. Biar kembang sekembang fafau. Okey. Tumbuk. Buangkan angin dia. Okey, cantik. Dan guys, tomorrow kita buat. Dah besok Janji, Papa janji tau nak bawa pergi studio ni. Dia bawa tu tak apa, yang tak tahu jadi apa tu tak tahu. Una, kita buat sama-sama okey Una? Boleh Kak Papa. Eh, aku nak juga Una.